Fatin. Ya. Saya teringin lah nak makan lobak. Lobak yang makanan Cina tu ke? Haa, betul. Nampak macam susah sikit nak buat, tapi kita boleh cuba buat. Okay, jom. Yang teringin nak makan lorbak versi halal boleh cuba resepi ni. Masukkan 500 gram ayam kisar, setengah batang lobak merah, setengah batang lobak putih. Lepas tu kita masukkan sedikit daun bawang dan juga 5 ulas bawang putih. Sedikit garam, 1 biji telur. Lepas tu masukkan setengah cawan tepung jagung, 1 sudu besar kicap manis dan bolehlah digaul sebati adunan ni sampailah jadi macam ni. Lepas tu masukkan ke dalam piping bag sebab kejap lagi kita nak letak dekat atas tahu kering ataupun fucuk kita panggil. Ha, fucuk ni jangan digunting ke apa, pastikan dia tak koyak sempurna. Barulah boleh digulung cantik macam ni. Jangan lupa gulung ketat-ketat tau, biar nanti masa goreng dia tak terbuka. Goreng dalam minyak yang panas dan banyak. Bila dah masak tu, angkat dan toskan. Bolehlah dipotong macam ni dan boleh dihidangkan. Sangat sedap dimakan dengan sos. Kena cuba.